Mana kata bayanglah kalau penceramah sebut nama kita, video sebut nama dan lah kan. Montori itu sebut, ui Montori yang mana gitu. Apatah lagi Allah yang sebut nama kita. Kan? Allah sebut nama kita. Sebab kalau kita tengok bila Nabi sebut duduk dalam majlis ilmu ni, dalam satu hadis Nabi sebut barang siapa duduk dalam satu majlis ilmu belajar satu bab daripada ilmu itu, satu bab dari cabang ilmu, dia lebih baik daripada dunia dan seisinya. Dalam satu hadis yang lain Nabi sebut belajar satu bab daripada cabang ilmu itu, dia lebih baik daripada solat sunat 100 rakaat. Bukan makna tak payah sembahyang sunat, nak beritahu besar pahala yang Allah Ta'ala bagi untuk orang yang duduk dalam majlis ilmu, kan? Kemudian mendapat naungan akhirat ni saya dah cerita tadi, ya, tujuh golongan tu tadi. Kemudian mendapat cahaya di hari kiamat, Rasulullah SAW bersabda, berilah khabar gembira kepada orang yang selalu jalan kaki dalam kegelapan malam demi menuju ke masjid, bahawa cahaya, bahawa untuknya cahaya sempurna pada hari kiamat. Hadis riwayat At-Tirmizi, kan? Kemudian dilepaskan daripada api neraka, kan? Dibebaskan daripada munafik, kan? Yang mana Allah Ta'ala bagi dia tu satu pelepasan, yang mana dia tu jadi clear lah diri dia tu, kan? Tak adalah terlibat dengan api neraka ni. Ha, jangan cakap dan dapat masuk neraka sekejap, tak ada siapa pun cakap berani cakap dan masuk sekejap jadilah rasa lepas tu masuk syurga, tak apa, tak ada siapa dah berani cakap macam tu, kan? Hati-hati sini jangan cikut, dia punya lagu macam tu, lautan api sanggup ku renangi. Oh, lagu nampak tak ayat dah, kan? Lautan api sanggup ku renangi, minum air kopi oh pun bertiup. Kau nak cerita berenang lautan api, berak lah, eh, nyampah lah, kan? Ya, memang bercerita kat main ni lah, kan? Lagu tu jangan lah ikut, kan? Kemudian mudah melepasi titian sirat. Rasulullah SAW bersabda, masjid rumah setiap orang bertakwa. Allah telah jamin siapa yang masjid menjadi ibarat rumahnya dengan keluasan, kerehatan dan kemudahan melepasi sirat menuju keredaan Tuhan. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Makna kata mana lapang titian sirat itu. Kalau tidak tu halui. Ada yang paling halui tu rambut, sehelai rambut di bawah tujuh. Macam tu lah halui. Macam mana nak mijak? Kan? Kemudian begitu juga Rasulullah SAW bersabda, siapa yang berpergian pada waktu awal pagi atau petang menuju ke masjid, Allah akan menyediakan baginya tempat atau hidangan di dalam syurga sekali dia pergi ke masjid awal pagi dan petang. Bab dosa pula. Pertama antara dosa-dosa yang biasa orang buat dalam masjid ni, pertama dosa mata, tak boleh tengok orang lain. Wah, dia ni datang pula tiba-tiba. Oh, dia ni mulut dalam mati tu bersangkut-sangkut dengan orang. Dosa. Kan? Dia tak ada lah ni dah. Tak lama dia datang masjid ni dan tahunya. Kawan tu tak pernah datang. Dia cakap tengoklah tu. Mesti tak lama punya. Ini dia datang tiba-tiba ni. Kau tengoklah mesti kenduri. Kau nak bet tak? Ajak lah betting. Ya kan, tambah lagi dosa tu. Memang kawan tu datang nak ajak kenduri. Dia memang payah datang masjid, tiba-tiba datang ajak kenduri. Tapi kita cuba lah rumah. Ni kita cakap, kau ni datang kalau setakat ajak kenduri tak payah lah. Dia sebabkan mulut kita dia tak datang, tanggung lah. Akhirat so jawab lah. Banyak lagi benda-benda baik boleh cakap. Kan? Cakap macam tu pula. Kan? Seronok tengok kau datang. Tapi besok kalau dah habis kenduri janganlah kau tak datang. Seronok tengok kau datang. Bertambah jemaah kita. Ha? Macam tu lah. Ha?